Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Nurul Zahira Muhammad Razi dalam Ringkas 10 Pagi. Berita radio bervisual bersiaran serentak di platform media sosial, saluran TV dan radio. 10 rakyat Malaysia yang terperangkap di negeri Himachal Pradesh, India yang dilanda banjir. Selamat. Perkembangan itu disahkan Wisma Putra dalam satu kenyataan. Semalam 12 pendaki Malaysia dilaporkan hilang di wilayah India itu selepas gagal dihubungi keluarga masing-masing. Bagaimanapun daripada jumlah itu, seorang adalah warga negara China, seorang lagi warga negara Britain. Suruhanjaya Tinggi Malaysia di New Delhi berjaya menghubungi salah seorang daripada rakyat Malaysia yang terkandas. Mereka ketika ini berada di Bandar Manali. Kumpulan itu akan dibawa ke New Delhi hari ini dan dijangka pulang ke Malaysia pada hari yang sama. Pencen dan pencen terbitan bagi Julai 2023 hingga Disember 2023 akan dibayar menggunakan amaun pencen asal. Ia selaras dengan keputusan Mahkamah Persekutuan yang memutuskan Seksyen 3 dan 7 Akta Penyelarasan Pencen Pindaan 2013 tidak sah dan undang-undang sebelum pindaan adalah terpakai dengan sendirinya bagi tujuan penyelarasan pencen. Demikian menurut kenyataan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sewaktu itu, bayaran pencen bagi pegawai awam yang bersara sebelum 2013 dikembalikan kepada amaun Disember 2012. Manakala bagi yang bersara mulai 2013, bayaran pencen dikembalikan kepada amaun asal semasa bersara. Nilai ganjaran skim hadiah kemenangan sukan Syakam disaran untuk dinaikkan 3 kali ganda pada tahun depan. Ia sebagai insentif kepada atlet negara yang mengharumkan nama Malaysia di persada antarabangsa. Saranan itu disuarakan timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Beliau berkata insentif itu ketika ini dirasakan tidak mencukupi jika dibandingkan dengan pencapaian atlet negara. Syakam merupakan manifestasi penghargaan negara kepada atlet yang meraih pingat pada Masya sukan utama, antaranya sukan Olimpik, Paralimpik, sukan Commonwealth, sukan Asia dan sukan Para Asia. Lebih 56,000 pelajar universiti awam bakal mendapat manfaat bantuan subsidi pembelian tiket penerbangan. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata, baucer digital bernilai RM300 akan diberikan kepada setiap pelajar yang layak. Pembelian tiket adalah bagi laluan domestik antara Semenanjung, Sabah, Sarawak dan Labuan bermula 15 Ogos ini. Sekiranya harga tiket yang dibeli kurang daripada RM300, baki baucer boleh digunakan bagi pembelian tiket seterusnya. Sekian berita yang disunting oleh Nick Hafizul Baharudin dari Pusat Berita RTM. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum.